sel tanpa perlu paparkan sumber datanya. Jom kita tengok. Pilih keseluruhan data yang perlu untuk hasilkan chart. Kemudian, tekan ke kunci alternate dan F1 untuk hasilkan bar chart dengan mudah. Ubah sedikit lokasi chart supaya tidak menutup tabel datanya. Paparan data boleh diubah mengikut keperluan, iaitu dengan menggunakan ikon switch row column dalam tab Chart Design. Secara default, tabel data source perlu dipaparkan bersama-sama chart. Sekiranya anda hide column atau row bagi tabel data tersebut, chart tidak kelihatan. Mungkin kita perlu hidekan tabel data source, contoh untuk mengelakkan data dari dimanipulasi atau diketahui orang lain. Lakukan steps berikut untuk paparkan chart setelah kolom atau row di-hide. Klik pada chart. Pilih ikon select data pada tab Chart Design. Paparan select data source akan dipaparkan. Kemudian, klik pada Hidden and Empty Cells button. Pada paparan Hidden and Empty Cell Settings, tandakan tik pada kotak Show Data in Hidden Rows and Columns. Klik OK. Itulah dia asal tips kita untuk kali ini. Selamat mencuba. Jangan lupa like, share and subscribe Pro Database. Bye-bye.